이래서 뭐해? 응? 이래서 이까워 저 자포 봐봐 알게 왜 이도 왜 이렇게 이거를 사줘 Wood deck. Top eh? Wood tadi. Top eh? Tak. No. Mission accomplished. Tipu jari. Bukan tau. Mana ada dekat double stair? Habis apa? Ada bujung balang. Double stair baru tadi. Gelo bodoh ni. Dekat sana kiri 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 sana. Alah. Namo dalam dalam. Alah, tak ada pula. Mati. Sialah budak ni. Pama. Kau gobi. Eh dekat ni. Tengah, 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 tengah. Pak je, scamper. Hairi, dulu. Nak gosong hacker. Tak cakap. Diam lah, ada noob ni. Mana bodoh? Mana bodoh? Proceed to Bravo. No. A bomb has been planted. Mm.
Dia tahu, babi. Ayam, ayam. Pak Yu dia tahu, babi. Tak boleh lah, dia kagum. Ada nama. Pak! Weh! Serius buduri. Ayam buduri ni. Aku pula kau lah. Satu empat je. Buat malu tanah je. Aku dah tembak bodoh. Ri. Ni tu babi game ni. Lag buruk Ri. Kagum kagum eh kagum satu. Dia aku lag bodoh Ri. Double stair. Pau shoot dia. Apa ni kau? Apa tu? Oh dah dekat. Top lah tu. Top dah mati. Ada babi. Tunggu lah. Chef, chef. Pergi base. Dekat ada spiral lah. Dua spiral. Double stair. Sofa dah tu. Ramai babi. Base dia dia. Spawn, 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 spawn ni. Mana tahu tu dalam area B tu. Di atas. Ni ada adik dia ni. Aku lagi bagi kau atas heli. Malah nak main. Nama pun malah nak main nampak tu. Tu bagi kau atas. Mabi lah. Fuck you babi. Victorious. Macro.